Yo guys, what's up? Semua dah tengok video saya. Okay, so sekarang ni saya nak buat apa? Saya nak tunjuk saya punya earphone baru yang saya baru beli. Lebih kurang ada dekat RM9 lebih. Tapi dengan suara yang masa dah tadi aku try. So, jom tengok. Okay ha, macam ni ha earphone dia. Memang besar gila kotak dia. Besar. Okay, so sekarang ni aku nak buka. Aku nak tengok macam mana dalam dia. Okay, jom buka. Wow. Ha, dia mula kita nak angkat ni dulu. Okay. Apa benda dah kat ni aku tak faham. Cakap bahasa Inggeris, bahasa Cina. Sebelah sini. Okay. Ada instruction dia semua. Okay, so kita nak buka sekarang. Okay, macam ni lah earphone dia. Okay, so aku nak tunjuk korang. Okay, korang boleh nampak tak ada tulis ada brand dekat sana. Sekejap tunggu, fokus dulu. Fokus lah bro, fokus pak. Okay, fokus lagi sikit. Okay, ha, korang dah boleh nampak dah sikit-sikit. Boleh jelas Konikoi. Okay, ini pun Konikoi juga biru ni. Okay, so macam ni ha, dia punya earphone. Okay, macam ni ha earphone dia. Okay, so aku nak sekarang ni, aku nak boleh tengok lah kotak ni. Okay ha, dia macam ada tulis ni ha. Simple series stereo sound. Okay, so sini dia tulis macam-macam. Dia tulis language. Okay, language. Lepas tu pula orang tulis 120. Alamak, aku tak tulis anjay. Okay, tulis 120 design. Lepas tu pula line controller stereo sound. Oh, sebab ni kosong. Lepas tu pula ni tulisan dia. So ni belakang dia. Kita tengok gambar dia. Sungguh lawa. Tulis apa? Feel the high quality sound effects. Okay, ni ha, dia punya instruction semua. Dia made in China. Seriously, China? Bro, betul ke ni weh China? What? Betul ke ni weh China? What the fuck? Huh? Seriously bro. Alamak, benda tu make in China lah. Earphone tu make in China. Aku kena pakai hand sanitizer dulu. Aku tak tahu make in China tu. Okay, ni lah interior daripada DIY. Okay, so empat titik kot. Korang sesuai korang nak keluar pun korang kena pakai hand sanitizer. Dah suap dengan pakai mask. Okay, siap. Okay, so tu je aku punya video. Sekarang ni aku nak masuk tidur. Besok nak sahur. Besok nak puasa. Kalau bulan Ramadan. Okay, so korang kena like aku punya video, subscribe, tekan notification, komen. Okay, so
bye-bye. Selamat tidur. Oh, dan lagi satu, korang follow aku punya IG. Aku tulis kat bawah ni. Bawah ni. Ha, panjang ni, bawah ni. Okay. So, bye. Selamat tidur. Good night. Assalamualaikum. Stay safe. Bye.